Okay, hi. So, hari ni kita nak tengok pula apa tu chocolate Dainty. Comel gila weh. Dia sangat cute macam ni. Tengok lagi dalam ni. Dia drizzle. So, chocolate dia kalau korang nak tengok, dalam dia, dia macam ni. Ah, look at that guys. Lepas tu, bawah dia, dalam dia ada cookie. Dalam cookie ni, ada almond yang dikisar. Memang serak gila ni. Kalau korang makan, rasa dia sebit je macam food. Dia tak boleh cakap sebab copyright. Tapi kalau korang rasa memang padu gila. Saya akan gigit separuh bagi korang tengok apa dalam dia, okay? So, bismillahirrahmanirrahim. Sedap gila. Tengok tu ada hazelnut weh. Sebiji dia letak dalam ni. Lepas tu rasa coklat ni memang sangat milky. Campur dengan cookie yang macam sangat kekacangan. Campur dengan hazelnut ni. So, tak payah dah cakap banyak. Korang siapa yang tak try coklat Dainty ni, sangat kerugian. Okay, so dapatkan hanya dari Team Scrummy. Bye-bye.